Polis menyerbu sebuah stor simpanan dalam sebuah rumah dan merampas sejumlah senjata api tiruan yang bernilai RM70,000 dalam op cegah jenayah padang besar di Fakra Rubuk Sireh pada 3 Julai lalu. Ketua Polis Daerah Padang Besar Superintenden Muhammad Halim Yatim berkata dalam operasi itu seorang penganggur berusia 29 tahun direman sehingga 10 Julai ini bagi membantu siasatan. Menurutnya, dengan tertangkapnya suspek, pihaknya berjaya melumpuhkan satu sindiket penyeludupan dan pengedaran senjata api tiruan yang terbesar dan aktif di beberapa buah negeri di Semenanjung Malaysia. Hasil pemeriksaan pihak polis berjaya menemui 18 laras senapang tiruan pelbagai jenis bersama 213 pucuk pistol tiruan dan sejumlah peluru tiruan di dalam bilik suspek. Muhammad Halim berkata pihaknya percaya kesemua senjata berkenaan dibawa masuk mengikut pintu sepadan di Perlis dan Kedah, namun ia dibawa masuk secara runcit dan secara sedikit demi sedikit. Kita percaya ini suspek dapatkan bekalan daripada pemuda ini. Orang rana daripada kita akan bawa masuk senjata api dari tiruan.